Okay. Alright, so kita continue. Saya sambung terus lah sebab supaya kamu bolehlah nak buat tutorial sebab kalau kita tengok 7.1 tu tak banyak pun, simple je. 1, 2, 3 je, 1, 2, 3 je. Okay, kita sambung 7.2 formula. Kalau kamu tengok summary dekat sini, basic identity kita dah cover dah tadi, ada 3 basic identity, sin square theta plus cos square theta equals to 1, 1 plus cotangent square theta equals to cosecant square theta. Lepas tu kita ada cos 1 plus tangent square theta is equals to secant square theta. Okay, basically biasanya kita guna ini untuk proving dan juga solving lah. Okay, so next, ini kita dah tengok. Next kita akan cover 1, 2, 3, 4 lagi formula dekat sini. And kalau sempat kita akan tengok linear, solving linear equation lah. Okay, solving, okay betul tu. Okay, so first 7.2, first learning outcome kita is to express compound angle. So kita akan tengok compound angle. So apa tu compound angle? Inilah cerita dia, formula dia. So kita ada, let's say if the quotient give a sin A plus B, so dia akan pergi jadi sin A cos B plus cos A sin B. Okay, so sin dekat sini akan follow lah. Kalau di sini plus, dekat sini plus. Kalau di sini minus, sini akan jadi minus lah. Okay, so beza untuk cos pula kita ada, if you have cos A plus B, dia akan jadi cos A cos B, di sini akan jadi minus. Okay, sign dia bertukar untuk cos. Kalau kamu ada cos A minus B kat sini akan jadi plus. Okay, and then tangent, this is the formula of tangent. So ini formula sahaja, kalau hafal lagi bagus lah. Okay, kalau tak hafal boleh just refer balik dekat formula ini. Alright, so kita tengok example 9. So the question said find without using calculator. So without using calculator tu biasanya dia akan melibatkan special angle. Okay, bila special angle, without using calculator, special angle, so kita kena lalu kes triangle kita. Okay, so triangle yang kita baru belajar pagi tadi, di sini ada 30, di sini ada 60, sini 45, sini 45. 1, 2, square root 3, 1, 1, square root 2. Okay, itu special angle kamu lah. So, find the value of sin 45 plus 30 degree. So, bila dalam keadaan macam ni, ini ialah compound angle. So, kita kena pecahkan dia. So, what we have to do is, we have sin 45 plus 30. So, compound angle untuk sin A plus B, kita just follow equals to sin A or sin 45 cos B. Okay. Plus, okay, sign dia akan ikut kalau dekat sini plus, kat sini pun plus juga. Cos 45 cos A sin B, okay, sin 30. Okay, so formula je lah, and then kita just guna kita punya special angle. Sin 45 is equals to opposite over hypotenuse, 1 over square root 2. So 1 over square root 2. Cos 30 opposite, adjacent over hypotenuse, so square root 3 over 2. Plus cos 45 adjacent over hypotenuse, 1 over square root 2. Sin 30 opposite over hypotenuse, 1 over 2. Okay, and then kira je lah di sini. Dekat sini kamu akan dapat square root 3 over 2 square root 2. Di sini kita ada 1 over 2 square root 2. Okay, boleh tambah. Okay, denominator dia tak sama, so kita boleh tambah. Kita boleh simplifykan jadi square root 3 plus 1 over 2 square root 2. And kamu ingat dalam chapter 1 kita denominator tak boleh jadi, bukan denominator, set tak boleh, square root tak boleh berada di bawah. Okay, kalau dalam bentuk paling simplify, denominator kamu ni tak boleh ada square root. Okay, so apa yang kita belajar dekat chapter 1, kita kena rationalizekan dia. So rationalizekan lah. So you should get square root 2 times square root 3, kita ada square root 6. Square root 2 times times 1, kita ada square root 2 over 2 times 1, kita ada 2
square root 2 times square root 2 also 2. So final answer kita is square root 6 plus square root 2 over 4. Okay, so nampak dekat sini. Kalau nak senang sebenarnya ini kita masuk je dalam calculator. Sin 45 plus 30 degree, kamu akan dapat jawapan yang sama. Tapi sebab the question said without using calculator, semua jalan kerja ni kena adalah. Okay, ini untuk jawab soalan assignment lah. Okay, soalan subjektif sebenarnya. Soalan objektif, biasanya dia tak tanyalah ini. Dia akan terus cari jawapan akhir je. Saya. Kalau dalam calculator sin 45 equals to 2/2, Miss. Ya, betul lah tu. Kita punya sin 45, kalau ikut special angle kita, opposite over hypotenuse, 1 over square root 2. Tapi dalam calculator square root 2 over 2 sebab ini kita rationalizekan. So kamu akan dapat square root 2 over 2. Sama je lah tu. Okay, Miss. Okay. Alright. So kalau dia guna without using calculator, kamu masukkan square root 2 over 2, dia tahulah kamu guna calculator. Biasanya lah, tapi dia tak adalah tolak markah. Alright, kita tengok soalan example 10. So simplify. Simplify maksudnya simplify lah. So nampak sin x plus y, kita kena guna compound angle. So compound angle formula for sin x plus y, sin x plus y over cos x cos y. Compound angle kita ada sin A cos B plus cos A sin B. Okay, ini formula dia. Sin yang ada dekat sini akan ikut sini untuk sin. Untuk cos dia akan bertukar. So di bawah kita ada cos x cos y. So ini macam mana pula nak simplifykan? Okay, ingat mathematics, ini basic mathematics. Kalau saya ada x plus y over 2, ini akan jadi x over 2 plus y over 2. Okay, kalau atas dia operation kita boleh pecahkan. Tetapi kalau dia 2x plus y, kita tak boleh pecahkan. Okay, dia akan kekal as it is lah 2 over x plus y. So that means dekat sini ini kita boleh pecahkan. Okay, plus. So we can separate these two, dia akan jadi sin x cos y over cos x cos y plus cos x sin y over cos x cos y. Okay, kalau tak tahu apa yang saya buat ini. Okay, saya pecahkan dia je. So apa yang kita boleh buat dekat sini, we just cancel out apa yang boleh cancel out. So kita end up dengan, sekejap, apa yang salah dekat sini? Sin x cos y. No, sorry. Ini tak boleh cancel. Ini yang cancel. Okay, cos x dengan cos x, cos y dengan cos y kita cancel. So di sini kita tinggal sin x over cos x. Sin over cos apa? Tangent. Tangent. So tangent x. Di sini pun kita ada sin over cos, sin y over cos y. So dia akan jadi tangent y lah. Okay. Biasa soalan proving macam ni lah. Alright. Biasanya proving dia akan guna formula and then dia akan guna yang macam tadi kita buat. Contoh kita buat dekat sini, kita guna, kita samakan denominator. Itu sentiasalah dalam proving mesti akan ada ini, ataupun kita akan guna ini, ataupun kita akan guna konsep pecahkan ini. Okay, basically dalam proving benda yang sama je kita ulang-ulang. Okay, so tengok example 11. Okay, example 11 ni kita kena tentukan. Okay, baca soalan dulu. Kita ada given cos A equals to negative 12 over 13 and tangent B equals to 7 over 25. And the question said A is in the second quadrant and B is in the third quadrant. Okay, maksudnya angle A dengan angle B ni ada dekat specific angle. Dekat specific quadrant. And in case sebenarnya kalau dia tak bagi tahu pun, kita sebenarnya boleh tahu dia berada dekat quadrant apa. Okay, macam mana kita nak tahu? Since kat sini dia kata cos A ialah negatif. So cos yang negatif dekat mana? Add sugar to coffee. Di sini semua positif. Di sini cos positif. So maksudnya kalau cos negatif dia sama ada di sini ataupun di sini. Okay, tapi kita tak payah susah fikir. Soalan dah cakap dia dekat second quadrant. So kita tahulah angle A dekat second quadrant. So now let's draw. Axis kita
So ini kalau soalan jenis macam ni memang kena draw axis dan lukis triangle kamu di kuadran yang betul. Okay, so kita nak lukis kuadran A, angle A. Angle A berada dekat kuadran 2. Okay, so ini ialah A. Okay, and apa yang kita tahu tentang A ialah cos A equals to negative 12 over 13. Cos A is opposite, cos ialah opposite over, adjacent over hypotenuse. Okay, so that means dekat sini value dia ialah 12. Hypotenuse value dia ialah 13. Okay, tetapi nilai yang kamu ada kat sini ialah negatif. Yang mana satu negatif? 13 negatif ke 12 negatif? 12. 12 negatif. Okay, hypotenuse sentiasa positif sebab kamu ambil ni square plus ni square kamu dapat ini. Okay, hypotenuse sentiasa positif. So di sini ialah negatif sebab apa? Dia berada dekat negative axis sini. Okay, so please take note yang nilai negatif ni ada sebab dia letak. Lepas tu kita ada angle B. So angle B is in the third quadrant. So kita letak triangle kita di third quadrant. Ni pula. Okay, so ini ialah angle B kita. Alright, belum habis lagi. Sorry, ini kena cari nilai dia. Nilai opposite of A kamu kena cari. So macam mana nak cari? Kita guna apa? Theorem Pythagoras. Yes, Pythagoras theorem. So kita ada hypotenuse 13 square equals to, saya tulis dulu lah. C square equals to A square plus B square. C square is equals to 13 square plus negative 12. Sorry, terbalik. So kita nak cari, let's say kita nak cari A square equals to 13 square minus negative 12 square. So kita ada A square sama dengan 25. So A is equals to 5. So value dekat sini ialah 5. Okay. Alright. So next ialah kita punya angle B. Angle B, tangent B equals to 7 over 24. So tangent is opposite over adjacent. So opposite ialah 7, adjacent ialah 24. So nilai mana? Dekat sini kamu tengok nilai dia positif. Tapi please take note the axis. Dekat sini ialah negative x axis. Dekat sini pun negative y axis. That means dua-dua nilai ni negatif. Okay. Walaupun dekat sini positif. Sebab negative 7 over negative 24 kamu dapat 7 over 24. Okay, tapi kena tulis negative 24, negative 7 dekat sini. So to find the hypotenuse sama juga Pythagoras theorem. So kita ada C square equals to A square plus B square. So we have 7 square plus 24 square equals to berapa tu? 25. Betul ke? Bukan 25. C square sama dengan berapa? 6 to 5. Alright. So C sama dengan 25. Okay, so nilai dekat sini ialah 25. Okay, hypotenuse sentiasa positif. Okay, so apa yang kita dah ada daripada soalan, kita list down kan semua yang kita ada. So what we have here is cos A equals to negative 12 over 13. Okay, so kita cari sin A pula. Sin A opposite over hypotenuse. So sin A is equals to 5 over 13. So we can find also tangent A equals to opposite over hypotenuse. So we have negative 5 over 12. Okay, so next is for angle B. Yang kita ada daripada soalan ialah tangent B equals to 7 over 24. And we can also find sine and cos. So sine B is equals to opposite over hypotenuse. So negative 7 over 25. Cos B equals to adjacent over hypotenuse, negative 24 over 25. Okay, so itu apa yang kita dapat daripada triangle kita dan please check semula. Angle A berada dekat kuadran 2. Kuadran 2 sin sahaja yang positif. So check balik. Sin positif, cos negatif, tangent negatif. Okay. Okay, maksudnya kamu tak buat silap lah. Kamu tak ada terlupa letak negatif. So kalau terlupa letak negatif kat sini akan jadi salah. So check balik lah. Okay, angle B berada dekat kuadran ketiga.
Kuadran ketiga tangent yang positif. Okay, tangent positif. So tangent positif, yang lain mesti kena negatif. Okay, so itu kita nak senaraikan je lah. Tapi itu bukan apa yang kita nak cari. Kita nak cari ini. Kita nak cari sin A plus B. Okay, so basically ini ialah kamu punya compound angle kita lah. So, sekejap nak pakai color pun. Okay lah. So, kita cari sin A plus B is equals to, okay, compound angle for sin A plus B, sin A cos B plus cos A sin B. So, apa yang kita ada, kita tinggal substitute sahaja. So, sin A ialah 5/13. Cos B is negative 24/25. Cos A is negative 12/13. Then last one, sin B equals to negative 7/25. And then sub masuk dalam calculator, you should get negative 36/325. Okay. Alright. So same thing dengan tangent ni lah. Tangent ni boleh buat sendiri. Try buat sendiri. Tangent A minus B. So substitute dekat dalam formula compound angle kamu yang ini and then kamu akan dapat jawapan dia apa. Boleh faham? Boleh, Miss. Okay. So sebenarnya soalan tu suruh cari yang ini je. Okay. Tapi the whole process mesti kena buat lah. Okay. Kalau tak, okay. Alright, so that is how we use compound angle and basically decide angle kita tu berada dekat kuadran mana. So penting untuk kamu tahulah yang ini ialah positif. Apa yang positif dekat kuadran 1 apa positif, kuadran 2 apa positif, kuadran 3 apa positif dan seterusnya. Okay, so itu compound angle. So next, we are going to see double angle formula. So dekat sini kita ada basically tiga lah, sin 2A, cos 2A, tangent 2A. Okay, double angle tu apa? Kalau sin A, satu je lah angle, single angle. Kalau kita doublekan dia, itulah di call double angle. Okay, kalau kamu bahagi dengan 2, dia jadi half angle formula. Okay, tapi formula dia masih lagi jenis yang sama. So, di cos kat sini kamu dapat tengok ada 3 jenis formula untuk cos. So, kena gunakan semuanya, semua formula boleh di-apply dalam apa-apa proving ataupun solving lah. Okay. So kalau kamu hafal lagi bagus lah. Tapi tak hafal tak apa, boleh refer sahaja. Tapi tolong hafal lah, senang sikit kamu nak buat kerja. Okay, so let's see example 12. Okay, if tangent theta is equals to 3/4 with theta is an acute angle. So let's say kamu dapat theta kamu, okay, kita bukan nak cari angle, kita bukan nak solve pun kat sini. So ini doesn't matter pun sebenarnya. Okay, the question asks us to find the exact value for tangent 2 theta. Okay, so tangent 2 theta, tangent 2A benda yang samalah, double angle. So we just substitute into this formula. So apa yang kita ada dekat sini, sorry. So tangent to theta equals to, substitutekan dalam formula yang kita ada. So 2 tangent theta over 1 minus tangent square theta. Okay, so tangent theta is 3/4. Tangent square theta basically just squarekan sahaja tangent theta kita. So substitute dalam calculator, you should get 24/7. Okay, simple je lah. So kat sini kamu ada tangent 4 theta. So tangent 4 theta sebenarnya double daripada angle kita. Kalau kat sini kita ada tangent 2 theta, tangent 2A, ini ialah tangent 4A lah. Okay, so apa yang kita boleh guna dekat sini, kita ada equals to, masih guna formula yang sama, tapi dekat sini akan jadi 2A. Dekat sini akan jadi 2A. So kamu ada 2 tangent 2 theta over 1 minus tangent square 2 theta. Okay, so tangent 2 theta kita dah ada daripada soalan asal dekat sini.
So just multiplikan by 2, 24 over 7 over 1 minus 24 over 7 square. Okay, so sub dalam calculator kita dapat negative 336 over 527. Okay, so simple je lah. Ada nilai, substitutekan je terus dalam formula. Okay. So example 13, without using calculator, find the exact value for 2 sin 22.5 cos 22.5. Sebab tu saya cakap kalau kamu ingat formula, kamu akan dapat idea apa yang ada dekat sini. So ini ialah 2 sin theta cos theta. Okay, so definition for 2 sin theta cos theta is actually sin 2a. So apa yang dia bagi kat kita, ini sebenarnya ialah equals to sin 2 theta, which is theta dekat sini ialah 22.5. So we have sin 2 times 22.5 is 45. Okay, by using special angle, kita ada sin 45 is equals to 1 over square root 2. Okay, sebab tu dia kata without using calculator. Biasa soalan yang without using calculator ni, soalan tu akan melibatkan special angle lah. Okay, so now we have 1 minus 2 sin square 75. So kalau tengok formula dekat sini kita ada 1 minus 2 sin square A, which is the same as cos 2A. So kita sebenarnya boleh tukar ini menjadi cos 275. Which is kat sini kita ada cos 150. Okay. Without using calculator, ini balik semula kepada yang kita baru belajar pagi tadi, 150. Tak boleh, kita kena ada basic angle, acute angle kita. So, kita recap sikit, 150 degree in quadrant 2 is in quadrant 2. Okay, that means the alpha is 180 minus 150, we have 30 degree. Okay, but remember in quadrant 2 apa yang positif? Sign yang positif. But in the question we have cos, so here should be negative, cos 30 degree. Okay, so cos 30 degree is square root 3 over 2. Boleh faham ke? Okay ke? Yang 4 di sini faham ke? Faham, Miss. Okay, Okay. Miss. Alright. So dekat quadrant 2 sepatutnya sign sahaja yang positif, tapi dalam soalan kamu ada cos. Okay, memang soalan asal sign tapi kita dah tukar jadi cos. So that means cos akan jadi negatif lah. Okay. Alright, so here last one kita ada 2 tangent 15, 1 minus tangent square 15. Itu ialah definition double angle untuk tangent. So straight away tangent 2 times 15. Jadi kita ada tangent 30. Tangent 30 ialah 1 over square root 3. Okay. Alright, so that is how we use double angle formula. Okay, so soalan DIY ni boleh try buat sendiri macam mana nak proving menggunakan double angle formula. Okay, kalau sempat sekejap lagi kita balik semula kepada sini. Okay, seterusnya kita tengok half angle formula. So macam saya cakap, kalau kamu tengok, formula dia sama je. Kalau tadi kita ada sin 2 theta is equals to 2 sin theta. Saya tulis lah. Sin 2 theta is equals to 2 sin theta cos theta. Ini daripada double angle formula. Okay. Kalau half angle, maksudnya angle tu kita bahagi dengan 2. So ini bahagi dengan 2, kita dapatlah theta. Over 2, kita dapat theta over 2. Over 2, kita dapat theta over 2. Okay, basically the same formula as double angle. So sama juga kalau kamu tengok cos pun ada 3 formula, tangent ada 1 formula. Okay, so basically theta tu kita bahagi dengan 2. Alright, so example 14. Example 14 sama macam soalan tadi. Example 12 tadi, bukan 12, 11. Okay, konsep dia sama macam ini. So let's see. Given sin A equals to negative 18 over 17, and cos B equals to 3 over 5, where A and B are in the same quadrant. Okay, soalan sekarang tak cakap dia dekat quadrant mana. They just say that A and B are in the same quadrant. So, let's see. Kita tengok. Okay, untuk sin A,
Sin A ialah negatif. So obviously dekat sini kita ada all sugar tea coffee. Okay. So di sini kita ada sign yang negatif. Obviously dia takkan berada dekat kuadran 1 sebab kuadran 1 semua positif. And dia takkan berada dekat kuadran 2 sebab kuadran 2 sign positif. Okay, so dia sama ada kuadran 3 ataupun kuadran 4. So it's either kuadran 3 or quadrant 4. Okay, so now we check for cos B. Cos B positif, okay. Dia mungkin boleh berada di sini dan dia mungkin boleh berada di sini. Dia tak mungkin ada dekat sini, dia tak mungkin akan ada dekat sini. Okay, so it's either quadrant 1 or quadrant 4. So from there, kita tahu yang sebenarnya dua-dua angle kita ni berada dekat quadrant 4. Okay, quadrant 4 sebab dia kata are in the same quadrant. Okay, so now we are going to draw. So kita draw angle quadrant 4 sini quadrant 4 let's say. And this is your angle A. Okay, so angle A yang dia bagi dekat kita ialah sin negative 18 over 17. Sin A equals to negative 8 over 17. Okay, so sin ialah opposite over hypotenuse. So opposite over hypotenuse. Okay, tapi kita ada negatif kat sini. So check balik ini yang negatif. Okay, sebab hypotenuse sentiasa positif. Ini ialah negative y axis. So ini negatif. Okay, cari nilai ni berapa? So basically 17 square. 17 square equals to negative 8 square minus plus A square contoh. Okay, so cari nilai A dapat berapa? Berapa A kamu? 15. 15. Okay. So nilai dekat sini ialah 15. Okay. Sebelah kanan so dia akan positif je lah. Saya harap semua orang tahu macam mana nak guna kamu punya Pythagoras theorem. So now kita boleh fillkan kita punya cos A equals to adjacent over hypotenuse and tangent is equals to opposite over adjacent. Okay. Okay, so now we are going to draw for angle B which also in the fourth quadrant. Okay, so angle B kita pun berada dekat kuadran yang keempat and we have cos B equals to 3 over 5. Cos B equals to 3 over 5. Cos ialah adjacent over hypotenuse. So dua-dua positif so tak ada masalah. Okay, so what's the value here? 5 square tolak 3 4. Okay, 4. Tapi bukan 4 saja sebab dia dekat negative axis. Okay, negative y axis. So dia negative 4. Okay, kalau terlupa letak negatif tak ada masalah. Kena check balik lah. Mesti sebab tu kita check balik supaya kita tak careless dekat situ. So let's say kat sini saya ada sin B equals to opposite over hypotenuse. Tangent B equals to opposite over adjacent. And always check balik. Kuadran keempat cos sahaja yang positif. So cos sahaja yang positif. Ini negatif, ini negatif. Kuadran keempat cos sahaja yang positif. Cos sahaja yang positif, ini negatif, ini negatif. Okay. Kalau kamu terlupa letak 4 tadi, kamu akan dapat sini positif, which is salah lah. Okay, so kita kena check balik. Okay, kita tak masuk soalan pun lagi. Kita baru mukadimah dekat kita punya soalan ni. So the question asks for cos A over 2. Okay, dalam formula tak ada cos A over 2 pun. Ada sin theta, ada tangent to theta dan ada cos theta sahaja. So apa yang kita akan buat dekat sini, kita akan jadikan cos theta over 2, let's say yang ini, sebagai subjek kita. Okay, let's say saya ambil daripada yang kedua. Obviously ini tak boleh lah. Okay, ini tak boleh lah sebab tak ada cos theta over 2. Okay, kalau saya nak ambil yang ini, saya kena deal dengan sin square theta over 2. So that's why saya ambil formula yang kedua ini. So kita tulis balik. From, so formula cos square cos theta equals to 2 cos square theta over 2. Okay, dia pakai A, sorry.
cos A equals to 2 cos square A over 2 minus 1. Okay, from this formula, kita akan jadikan cos theta over 2, cos A over 2 sebagai subjek. Okay, so kita pindah dulu. Kita ada 2 cos square A over 2 equals to cos A plus 1. Okay, 2 pindah sebelah dulu, cos square A over 2 equals to cos A plus 1 divided by 2. Okay, so just leave it dulu, biarkan dulu. Kita kira dulu cos A kita dekat sini ada nilai. Cos A kita ada nilai dekat sini. Ini ialah cos A kita which is 15 over 17. Okay, masukkan nilai dia. Cos square A over 2 is equals to 15 over 17 plus 1 over 2. Which is masuk dalam calculator, kamu ada 16 over 17. And this is for cos square A over 2. Tapi kita bukan nak cos square, kita nak cos A over 2 sahaja. So square-nya pindah sebelah akan jadi square root lah. Cos A over 2 equals to square root 16 over 17. But remember, square pindah sebelah bukan square root sahaja, ada plus minus. Okay. So, jawapan kita sama ada plus ke minus ke, macam mana nak tahu? Jawapan tak boleh nak dua-dua, kena satu je. Okay, so apa yang kita akan buat dekat sini ialah kita akan tengok angle kita. Okay, angle, kita punya quadrant berada dekat quadrant 4. Which is dekat quadrant 4, cos yang positif. Sekejap sorry. Sekejap. Okay, alright. Kita ada dekat quadrant 4, which is quadrant 4, angle dia, kita boleh kata dekat sini quadrant yang keempat, since angle A kita is between 270 and 360. Okay, itu angle untuk A kita, angle untuk A. Ni A kamu between 270 dengan 360. Tetapi angle yang kita ada ialah A over 2. Okay, angle yang kita ada ialah A over 2. So apa yang kita kena buat ialah kita akan bahagikan kita punya range dekat sini dengan 2. So 270 divided by 2 we have 135 and here we have 180. Which is ini ialah range yang baru kita, range yang baru sekarang berada di kuadran 2. Okay, so kuadran 2 apa yang positif? Sin positif. Jadi kamu ada cos, cos kamu akan jadi negatif. So kita boleh terus bagi jawapan akhir kita, cos A over 2 is equals to negative square root 16 over 17. Okay, nampak simple? Tapi dia banyak part, okay. Kalau kita ada soalan macam ni je, kamu kena fikir yang kita kena guna formula half angle. And then kamu kena jadikan subjek untuk cos A over 2. Substitutekan. And then kita kena considerkan range kita. Nanti dekat dalam solving kita akan belajar banyak lagi tentang macam mana nak simplifykan kita punya range. Okay ke? Confused ke? Boleh faham tak? Faham, Miss. Ada soalan? Tak ada soalan? Tiada, Miss. Okay. Alright. For sin A over 2, soalan B, sin A over 2, boleh je nak buat cara yang sama menggunakan formula yang ini pula? Boleh, tak ada masalah kalau kamu banyak masa. Ataupun sebenarnya kita boleh je gunakan formula ini. Okay, so basically kamu dah ada cos A over 2. Okay, kamu nak cari yang ini. Kamu ada yang ini juga. Okay, daripada sini. Tak ingat dah, A. Okay, di sini. Okay, so apa yang kita buat ialah from formula sin A equals to 2 sin A over 2 cos A over 2. So kita akan susun-susunkan dia. So kamu akan dapat sin A equals to daripada sini negative 8 over 17. 2 sin A over 2 ialah apa yang kita nak cari. Cos A over 2 ialah daripada soalan A. So dekat sini ialah negative square root 16 over 17. So susunlah
Susunkan semuanya, supposedly kamu akan dapat sin A over 2 equals to square root 17 over 90. Okay, so lagi simple. Daripada kamu nak buat cara yang panjang, kita boleh gunakan cara yang simple sebab kita dah ada value of cos A over 2. Okay. Alright, so sebenarnya ada satu lagi soalan untuk angle B ni. Tak adalah saja-saja nak bagi angle B. Sebenarnya ada satu soalan lagi, saya tertinggal soalan tu sebenarnya. Soalan C ialah sin A plus B. Okay, which is datang daripada compound angle lah. Yang ni boleh cari sendiri menggunakan formula apa yang kita dah cari dekat sini. Okay ke jelas? Jelas, Miss. Okay. Mana kamu? Okay. Alright. So seterusnya, last lah. Factor formula. Factor formula ni simple je. Nampak macam susah, tapi as long as kamu tengok formula tu, kamu akan dapat apa benda yang kamu nak buat. Okay. Akan ada yang rasa susah dekat factor formula ni sebab formula dia panjang dan confusing. Banyak sangat sign dengan cos, banyak sangat plus dengan minus. Okay, akan ada yang rasa susah. Okay, saya tak nafikan. Okay. Tengok example 15. Okay, saya tak adalah nak explain kamu punya formula ni, boleh tengok sendiri. Kita tengok example 15. Express each of the following as the product of two trigonometric functions. So ini ialah sum. Okay, kita ada dua trigo, kita ada sum. Dia suruh jadikan produk, which is sum to product lah. So kita tengok sin, sin. So sini sin, sin, sini sin, sin. Kat sini ada plus, so kita akan guna formula yang ini. Okay, so basically sub je dalam formula. Ikut je. So kita ada formula yang ini. 2 equals to 2 sin P plus Q over 2. So we have 6 theta plus 4 theta over 2. Darab cos 6 theta minus 4 theta over 2. And then we just simplify. 6 tambah 4 bahagi 2. 5. So 5 theta. 6 tolak 4 bahagi 2. 1. So cos 1 theta. Simple je. Cos, cos. Cos minus cos. Cos minus cos. So ikut sahaja negative 2 sin P plus Q over 2 sin 7 theta plus 5 theta over 2. 7 plus 5 over 2. 7 tambah 5. 12 bahagi 2, 6. So 6 theta. 7 minus, sini minus 7 minus 5, 2. 2 divided by 2, 1. So sin theta. Okay. Alright, seterusnya kita tengok find the exact value. So kalau tadi dia just bagi dalam bentuk theta saja. So sekarang kita kena cari nilai dia lah. Without using calculator. So bila without using calculator ni akan ada benda yang melibatkan special angle lah biasanya. So sekarang dia dalam bentuk produk. Okay, sin darab dengan sin. So kalau kamu tengok dekat sini, kita ada product to sum. Okay, ini produknya lah. Pergi kepada sum. Okay, so kita ada sin darab dengan sin. So sin darab dengan sin ialah nilai yang di sini. So ini yang kita akan gunakan. So apa yang kamu kena pindahkan ialah yang kita nak guna basically ialah ini. Yang kita nak ialah sin A, sin B. So negative 2 tu kena pindah ke sebelah. So negative 1 over 2. So yang lain kita follow sahaja. Okay, ingat negative 2 ni pindah sebelah dia jadi negative 1 over 2 lah. So cos A plus B. So kita ada cos 105 plus 15 minus cos A minus B. Minus cos A minus B. Okay, so tinggal simplifikan saja. So negative 1 over 2. 105 tambah 15 kita ada 120. 105 minus 15 we have 90. Okay. So sebab dia kata without using calculator, kita kenalah tukarkan dia kepada basic angle. So 120.
120 is in quadrant 2. Okay, so alpha kita kat sini 180 minus 120 is 60 degree. But in quadrant 2, only sign yang positive. Since we have cos here, dia akan jadi negative. So here we have negative 1 over 2, negative cos 60 minus cos 90. Okay, so cos 60 is 1 over 2. So kita ada negative 1 over 2 minus cos 90 is 0. So you end up with positive 1 over 4. Okay, so bila dia kata without using calculator, you have to show lah kamu punya tukar kepada basic angle tu. Kalau dia tak kata ataupun dia just minta jawapan akhir, guna je calculator kita. But remember to change your mode calculator dekat dalam degree. Okay, sentiasa alert dalam trigo. First thing first ialah calculator punya mode kamu. Okay, sia-sialah hidup kamu kalau calculator kamu salah mode. Okay, so question B boleh buat sendiri sebab basically ialah substitute sahaja dalam formula. Saya tak naklah tunjuk benda yang sama 100 kali. Okay, boleh buat sendiri? Boleh, Miss. Okay, so that is your final answer ataupun square root 2 betul lah. Okay, so last part, example 17. Okay, prove the following identities. So again, macam mana kita nak tahu? Kita kena guna factor formula dekat sini. Macam saya cakap, kita kena choose one side. Takkan kita nak choose tangent 5A. Dari mana kita nak mula? Paling tidak pun kita boleh tukar dia jadi sin 5A over cos 5A. Okay, lepas tu tak tahu dah nak buat apa. So obviously we will choose left hand side dekat sini. Okay, so we choose left hand side. Sin 7A plus sin 3A over cos 7A plus cos 3A. Okay, so now the aim here is to make all of this become tangent. Okay, idea. Contohlah kita tak tahu, kita sebenarnya dekat factor formula punya topik. Okay, idea mungkin the first thing yang saya akan buat, saya rasa saya akan buat ialah saya akan bahagikan dengan cos. Okay, cos 7A. Tapi contohlah saya ada sin 7A plus sin 3A. Saya akan bahagikan semua dengan cos 7A. Okay, sebab bila saya bagi sin 7A over cos 7A, saya dapat tangent 5A, tangent 7A. But sekarang saya kena considerkan angle kita. Okay, kalau sin 3A divided by cos 7A, dia tak jadi apa-apa. Okay, dia takkan bertukar sebab angle dia berbeza. So we cannot do that. Okay, so apa yang kita boleh buat dekat sini, kamu nampak sin, angle yang berbeza. Okay, ada plus lagi tu ataupun minus pun boleh juga, which is kita tahu ini ialah daripada sum to product. Okay, sum of two trigonometric ratio, kita boleh tukarkan kepada product. Okay, so sin plus sin plus sin, so dia akan jadi 2 sin cos. So we are going to change that. 2 sin cos. Yang dalam basically sama sahaja, A plus B over 2. Okay, so yang di bawah, cos plus cos. Cos plus cos, 2 cos. So kita ada 2 cos 7A, 3A over 2, 7A minus 3A over 2. Sini minus Okay, so now kita simplifykan. Obviously 2 dengan 2 boleh cancel. And this is actually the same thing. Okay, kita simplifykan dulu lah. Kamu akan dapat sin 7 tambah 3 bahagi 2 ialah 5A. Cos 5A over cos, sorry sini bukan 5A. Cos 2A, cos 5A, cos 2A. Okay, and we can cancel out cos 2A. So we are left with sin 5A over cos 5A, which is sin over cos ialah tangent
5a. Okay, which is the same thing as right hand side proven. Okay. Right, so that's it. Okay, soalan B. Ada masa sikit lagi untuk soalan B. Ataupun soalan B ni kamu buat sendirilah. Cuba buat sendiri. Boleh ke buat sendiri? Last miss, last. Kasih tunjuk miss. Okay, kita tengok soalan B. Tapi soalan B ni ada typo sikit. Dekat jawapan dia sepatutnya negatif kat sini. Tak apa. Alright, so obviously kita akan pilih left hand side kita. So left hand side cos 2a minus cos 2b over sin 2a plus sin 2b. Okay, obviously same thing, sum to product lah. Okay, kita ada cos minus cos. So cos minus cos is negative 2 sin sin. Okay, negative 2 sin sin. Negative 2 sin sin. Yang dalamnya masih sama, 2a plus 2b divide by 2. 2a minus 2b. Okay, yang bawah sin plus sin. So sin plus sin ialah 2 sin cos. So kita ada 2 sin 2a plus 2b over 2 cos 2a minus 2b over 2. Okay, betul ke ni? Sekejap ya, saya check sekejap. Miss, Ya, yang negatif 2 sin tu bukannya 2a minus 2b kah? Sebab dia minus kan? ini sini. Mana Bukan sini? miss, bawah-bawah. Ya, tepi. Negatif 2 sin yang itu miss. Bukannya negatif 2 sin 2a minus 2b over 2 kah? Sini. Sekejap, nampak. Sini ialah cos minus cos. So cos minus cos is 2 sin sin kan? So 2a plus 2b over 2 sin 2a minus 2b over 2. Oh Betul ke? ya, miss. Iyalah. Sorry, Okay. miss. Okay, tak apa. Alright. Okay, so negatif 2 dengan 2 kita boleh cancel. And this is the same thing. Sin 2a minus 2b over 2. Bukan, sini yang sama. Sin 2a plus 2b, sin 2a plus 2b ni ialah benda yang sama. So we can cancel out that. Ini boleh cancel out. Okay. So apa yang kita tinggal ialah equals to negative. Yang di atas akan jadi sin a minus b. Yang di bawah akan jadi cos a minus b. Okay, so sin over cos kat sini ialah tangent lah, negative tangent a minus b. Itu typo dia, ada negatif kat sini sebenarnya. Betul? Okay, boleh ke? Boleh miss. Okay. Alright, so basically factor formula ni formula sahaja. Nanti saya akan try bagi soalan yang melibatkan factor formula. Kamu biasakan diri macam mana nak buat factor formula ni. Saya tak cakap dia senang, tapi dia sedikit mencabar lah. Okay, kamu kena faham setiap formula yang ada. Alright, so itu untuk formula. So next class, bukan next class, esok tak ada kelas. Hari Rabu kita akan bincang tutorial. Okay, so please attempt the question 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan juga 7. Okay, soalan tutorial sampai 7.
Soalan ekstra pun dah boleh buat dah. Yang satu boleh buat, dua buat, tiga, empat, lima. Right. Yes, betul. Okay, so try buat as many as possible supaya bila kita discuss kamu boleh faham lah. Okay, so that is all for today. Ada soalan? Tiada, Miss. Tiada soalan. Right, tak ada soalan. Itu saja and please readykan chapter 5. Saya tak check hari ni, mungkin saya akan check hari Khamis. Okay, hari Khamis mungkin saya akan check. Depends on the availability tempat juga. So either Khamis lah. Okay, itu saja. Thank you class. I'll see you guys when I see you. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Bye. Bye-bye. Thank you, Miss. Yes. Bye-bye.